Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan dengan bismillah. Mudah-mudahan kehidupan kita lebih berkat. Jadi hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Bersambung kepada video yang sebelum ini yang aku cerita pasal mounting. Sekarang kita fokus kepada penceritaan tentang kenapa orang ini datang, yaitu masalah gearbox. Dan mungkin dia sudah tanya gearbox tempat lain barangkali. Mungkin kalau ikut yang betul perlu di repair ataupun di overhaul sudah ini gearbox. Tapi persoalannya, betulkah kita perlu overhaul gearbox sebelum kita mencuba cara jimat dahulu dan mengenal pasti apakah punca kepada masalah orang ini datang. Masalah ini orang datang ni bila dia panas susah mau jalan di kereta, tapi kalau sejuk pagi-pagi dia bilang okey. Dia terbalik. Kebanyakan yang datang di sini bila pagi nak mau jalan, panas baru dia boleh jalan. Kenapa? Itu normal. Maksudnya masalah sistem gearbox dalaman. Okey. Jadi untuk case yang pasal yang sejuk, dia sejuk tidak boleh jalan, panas baru dia jalan, itu lebih kepada masalah mungkin getah ataupun o-ring dalam surah keras. Jadi ketika dia panas berlaku pengembangan, apabila piston tolak baru dia boleh jalan. Tetapi itu salah satu faktor. Kedua juga faktor ada filter. Dan ketiga juga mungkin adalah faktor-faktor clutch basah di dalam tu, forward clutch and reverse clutch. Dan ada juga beberapa besi ataupun kelas besi di dalam tu yang sudah makan. Jadi apa yang kita boleh buat untuk case Naza Citra ini, kita tidak suruh dia overhaul dulu sebab cost overhaul ni sangat mahal. So kita buat langkah penjimatan dahulu. Apakah betul sekiranya kita buat langkah penjimatan ni gearbox tu sudah boleh diguna pakai, atau maksudnya gearbox ni boleh berfungsi seperti normal walaupun kita tidak overhaul. So itu tujuan dia. Yang masalah yang pasal orang tu datang di sini, saya sebenarnya confused juga sebab banyak yang datang sini terbalik. Sejuk dia tidak boleh jalan, panas baru jalan. Itu pun mau tunggu setengah jam. Ini yang kita buat Harrier apa semualah, kereta-kereta lain yang kita buat. Ini terbalik. Jadi kita melihat kepada kenapa orang nyantar. Dia kata panas dia ada masalah, sejuk dia boleh jalan dengan bagus. Itu kata owner dia. Tetapi apa yang kita mau bahas di sini, kita tidak perlu tahu sejuk ke panas. Yang penting yang mau tahu dengan customer ni, pernah ganti tak filter ni, filter ATF. Kata customer dah 16 tahun ni kereta tidak pernah ganti. Masya Allah, 16 tahun ni kereta tak pernah ganti ATF filter. So sebenarnya isu dia panas ke sejuk ke jalan sebenarnya tidak payah tunggu tu benda. Kalau ikut betul-betul sebenarnya kalau ikut betul-betul gearbox ni sebenarnya 50,000 ganti sudah filter. Kalau terus-terus pun sekali pun 100,000. Okey? Ataupun sekurang-kurangnya 5 tahun ganti sekali filter dengan minyak. Jadi kalau dah 16 tahun tak pernah ganti, jangan cerita pasal panas sejuk dia jalan. Dia okey pun sekali, dia kena servis secara berkala untuk mengelakkan masalah sampingan. Itu yang pertama. Yang kedua, pastikan gearbox itu tidak ada leaking. Tapi apa yang terjadi di gearbox ini? Leaking. Nanti kita akan tunjuk sil-sil yang kita ganti. Yang ketiga masalah ini kereta, radiator cap bahagian bawah ada leaking secara halus, dia crack halus. Sebab bila panas baru boleh ada masalah, kita boleh menganggap bahawa sistem pendinginan coolant gearbox itu sendiri tidak lancar. Maksudnya mungkin radiator itu sendiri mengalami crack ataupun kekurangan air disebabkan oleh leaking. Sebab kita kena ingat gearbox ini disejukkan oleh radiator, tapi radiator pula ada crack halus. Maknanya air makin kurang. Bila kurang, mana dia nak sejukkan enjin, mana lagi dia nak kesejukkan sistem coolant gearbox itu sendiri. Jom kita tengok sini. Okey. Kameraman dekat. Coba flashkan dia. Okey, tengok tangan saya. Tangan saya ni, ini enjin tengah hidup. Ini tangan ada dua pipe ni. Okey, ini pipe ni, ini dua. Saya ambil saya punya. Okey, ini satu, ini tengok tangan saya tengok. Ini satu pipe. Ini pipe masuk, ini pipe keluar. So ini pipe ni masuk ke dalam sistem radiator. Jadi apabila berlaku leaking pada radiator, selain enjin mempengaruhi faktor juga mungkin boleh naik temperature, jadi gearbox juga akan mengalami slip. Ketika itu ya sebab dia panas. Gearbox ni juga memerlukan air untuk menyejukkan sistem minyak dan mengelakkan overheating di dalam sistem gearbox. So apa yang kita jumpa di sini, masalah dia sekarang ialah berlaku crack di gearbox ini, mungkin juga faktor dia. So jom kita tengok di sini. Ini dia berlaku pecah di sini. So gearbox ini kita tidak ganti kita tidak ganti
kita tidak ganti satu biji radiator, kita ganti cap atas dan bawah saja. So kita tengok sini, kameramen boleh rapat sedikit. Nampak ni pecah. Air ni keluar di sini. Mungkin ini berada di bawah ya. Kalau kita begini, dia keluar di bawah. So ini coolant, ini lubang ni untuk coolant radiator, gearbox. Jadi kalau kita nampak ini pecah. Jadi air akan keluar nih, nampak? Nih. Ini keluar nih. Nampak ha? Pecah nih. Ini dia pecah. Bila dia pecah, air akan keluar. Bila air keluar, sistem pendinginan tidak cukup air, dia akan menyebabkan kepanasan melampau, dia menyebabkan juga gearbox akan slip ataupun pertukaran gear itu tidak bagus. Jadi punca dia adalah kita kena pasti dulu sistem pendinginan kereta ni okey kah tidak. Maksudnya enjin kena okey lah. Kalau enjin tidak okey, gearbox pun masalah, aircon pun masalah. Sebab sistem aircon kita kena ingat kondenser berada di depan radiator. Contoh, sekarang ini barang dia duduk ini duduk atas, kita sudah ganti. Nih. Ini yang lama, kameramen. Ini yang baru. Kita sudah ganti bagian atas. Dia pun pecah di bagian, tapi dia tak ketara ya, tidak berapa nampak. Masa kami cek ini kereta selepas pemasangan gearbox, kami nampak dia ada leaking sedikit saja. Memang kalau kita sekilas pandang, kita anggap benda ini tidak leaking. Tetapi yang ini pun sama juga, dia ada leaking di kawasan sini. So ini yang menyebabkan sistem penyujukan akan pendinginan kereta akan terganggu. Ya, ini pecah. So kita sudah ganti ya, dia duduk di bawah. Nih, bawah sini. Duduk bawah ya. Ini bawah nih, nampak kah? Tidak nampak ya? Dia duduk di bawah. Ini. Dia duduk di bawah radiator lah. Nampak kah sini? Nih. Nih. Tak apalah kalau tak nampak, kita ambil contoh ini di bawah, kita ganti atas. So badan dia kita pakai balik. So apa yang kita mau bahas di sini ialah, selain daripada kita kenal pasti sistem pendinginan kereta ada leaking, jangan cerita dulu pasal gearbox lah. Kalau sistem pendinginan kereta pun masalah, sebab enjin pun boleh terjejas. Bila enjin terjejas, gearbox terjejas. Gearbox terjejas, bila enjin terjejas, bukan setakat gearbox, aircon pun terjejas. Jadi kita selesaikan dulu ini. Kita dah selesaikan, barulah kita tukar yang step kedua, yaitu tukar ATF filter. Tengok kameramen sini, ATF filter dia macam mana hitam dia. Kalau kita nampak kesan dia, ya hitam-hitam ni. Setelah 16 tahun, tidak mustahil akan berlaku penyumbatan. Ya, dia punya minyak gearbox boleh tampak ya, gelap Nih, ni nampak dia, gelap. Ini berlaku dia punya penyumbatan di sini. So kena ingat, ini gearbox, dia duduk macam begini. Jadi minyak tu di sini, dia akan keluar minyak dari sini. Kalau span itu sumbat seperti ini, bagaimana kelancaran pertukaran gear itu akan berlaku? Sini minyak masuk, dia duduk macam ni. Minyak sini dia akan sedut pakai oil pump, dia sedut, dia akan masuk sini. Masuk seterusnya pergi body valve. Body valve akan separate kepada sistem gearbox itu di dalam. Di dalam tu adalah macam-macam one way bearingnya, clutch, reverse clutch, forward clutch, macam-macam lah. Tetapi apa yang menggerakkan semua itu adalah minyak. Dan minyak untuk sampai ke atas kena melalui filter. Bagaimana mungkin minyak akan lancar kalau filter itu sumbat? Jadi inilah langkah awal kita tukar sebelum kita operate ini operate ni gearbox. Sebab kos untuk overhaul gearbox makan beribu-ribu jugalah. Ribu-ribu. Bukan ribu-ribu lemon, tapi boleh tahan juga harganya. Jadi kita buat langkah penjimatan dahulu. Setelah untuk ganti ini barang, saya ada share di YouTube saya yang lain untuk Naza Citra, Saga BLM, Saga FL, Saga FLX, FLX tidak dia pakai CVT. FL, BLM, Saga, ini Naza Citra, kereta Exora CPS, dia pakai gearbox sama, yaitu kena turun gearbox, dia tidak duduk di crankcase, dia turun gearbox, buka kepala babi baru boleh nampak yang ini. Ini kita ada video lain, so kita tidak share lagi cara-cara buka gearbox, kita dah share di video lain. Cuma kita share di sini kenapa orang ini datang dan apa langkah-langkah penjimatan untuk kita buat. Oke, first kita pastikan dulu tiada leaking air. Yang kedua, kita pastikan filter keluar. Dan setelah filter itu keluar, setelah filter ini keluar, oke, kita tengok apabila gearbox sudah turun, apa yang kita
mau share di sini ialah stopper gearbox pun leaking. Ini. Coba kameramen dekat sikit. Dia stopper gearbox tu dia duduk di bontot gearbox, dia leaking. So kita ganti juga. So tiada gunanya kita ganti filter baru, minyak baru, tapi minyak yang kita masukkan dia keluar balik. Bagaimana mungkin tekanan gearbox itu akan cukup kuat untuk menekan piston, sedangkan minyak tu keluar balik. Mungkin 1 bulan dia okey, lepas tu 1-3 bulan begitu minyak kurang keluar, so dia akan menghasilkan masalah yang sama kembali. So kita buat selain daripada ganti filter, kita ganti juga yang leaking. Yang leaking ni banyak tempat. Bila kita buka, dia leaking di seal stopper dia ni, kita sudah ganti. Dia leaking juga di mana? Dia leaking juga di torque converter. So kita ganti juga torque converter seal, torque converter yang ini. Ya, torque converter yang ini. So flywheel oasis dia tidak ganti. Sebenarnya sepatutnya kita ganti tau, tetapi memang tidak leaking. Cuma masalah pada hari itu stok tidak ada dan tidak ada juga leaking pada masa itu. So kita pasang saja dengan mudah-mudahan lah. Sebenarnya ikut Shopee betul pernah ganti juga, tetapi keadaan tidak mengizinkan, stok tidak ada masa itu. So kita pasang saja, tidak ada juga leaking. Dan kita sudah pegang juga itu seal ni, kita sudah pegang, dia masih kenyal, dia punya sini masih kenyal. So ini torque converter seal kita ganti. Ini stopper cam gearbox. Ini drive shaft pun kita ganti, drive shaft seal kita ganti. Ini pun sama. Okey, yang ini dua ni, ini timing belt. Ini kita sudah buat penggambaran, orang saya sudah buat penggambaran, so kita tidak akan bahas lagi yang ini. So yang ini kita tidak akan bahas. Okey, yang kita bahas yang belum masuk video. Okey. Yang seterusnya, yang ini setelah kita ganti seal, kita ganti juga o-ring oil pump yang besar tu. Kita tidak dapat tunjuk data o-ring itu mana, orang saya simpan. Dan seterusnya yang ketiga, kita ganti juga bab kabel gasket. Bab kabel gasket tu duduk di siring sini. Kalau kita nampak di kabel ni, coba kameramen boleh nampak dari sini. Orang saya sudah tutup bah. Ini bab kabel, nampak ni baru gam. Dia duduk bab kabel gasket ni dia duduk sini. So kita ganti juga, sebab kalau kita tengok dia sudah mati. Yang ini ya. Boleh nampak ni, nampak gam ni. Ni bab kabel gasket nampak sini. Dia duduk di dalam. So getah ni kita tunjuk sini ya. Ini tangan saya ni. Duduk situ. So kabel orang sudah pasang, so kita tidak dapat tunjuk secara halus. Cuma ini bab kabel pun memang sudah mati. Ciri-ciri bab kabel mati, dia tidak elastik. Kalau kita tengok dia sudah mati dan dia rapuh. Dia senang putus. Ya, kita tengok dia senang putus. Nah, coba kameramen dekat sikit. Ciri-ciri getah dia tidak boleh putus lah. Dia sedang putus, sedang rapuh lah, sedang patah. Kalau getah tidak boleh patah. Jadi menunjukkan dia sudah mati. Bila mati, boleh menyatakan minyak akan penuh di keliling kabel tu, di head dia. Jadi dia akan mengotorkan dan juga tidak cantik lah itu enjin, sebab banyak minyak leaking. So kita ganti juga bab kabel. Dan seterusnya bab kabel ni kita juga ganti ini seal. Seal plug 4 biji. Seal plug ni dia di dalam ni ada spark plug. Spark plug di sini, spark plug. Dia ada 4 biji piston, 4 biji seal. Plug ni duduk dalam. Apabila plug ini, seal plug ini tidak perlu, minyak daripada sini kawasan minyak. Minyak hitam tu akan masuk sini. Sebab itu kalau kita tidak ganti ni, efek dia boleh menyebabkan jacking, sebab minyak hitam akan masuk dalam spark plug. Jadi kita tidak mau dia kerja 2 kali. Kita ganti bab kabel gasket, sekali ganti dengan seal plug. Jadi seal plug ini tujuannya untuk mengelakkan minyak hitam masuk di dalam sistem plug itu sendiri dan boleh mengakibatkan misfire sebab dia basah oleh minyak. So kita ganti 1 kali. So itu antara isu yang kita cuba bahas, mana 4 atau 5 perkara ya, berkenaan dengan ATA filter dan juga seal dan juga radiator itu sendiri serta bab kabel gasket. So 4 isu yang kita bincangkan tentang ini kereta. Ini kereta sebenarnya banyak isu sudah dibincangkan untuk video lain, tapi kita fokus pada gearbox, kenapa orang ini datang. So untuk membuktikan sama ada panas ataupun tidak, kita akan test drive ini kereta. Mungkin kameramen boleh tengok pertukaran gear ataupun tidak. Kameramen boleh ikut 1 kali untuk kita tengok adakah dia pertukaran gear itu okey ataupun tidak. Jom kameramen masuk. Kita tengok betulkah setelah kita ganti filter ni pertukaran gear itu ketika panas enjin okey juga. So jom kita akan test dulu dia betulkah tidak. Okey, so kita akan tutup. So kameramen boleh masuk sebelah. So kita akan hidupkan aircon. Okey, kita akan hidupkan aircon. Sekarang kita sudah berada di kereta ni. So sekarang dalam keadaan P.
So di bawah pun P, betul lah. Okay, P betul. Nampak ah? P. So kita akan tes ini kereta betulkah dia berlaku pertukaran dengan yang baik. Coba kameramen tengok saya punya adakah dia mikrofon masih on. Okey, sekarang berapa minit sudah? 14 minit. Okey, kita akan tes. Sekarang kita keluar. Kita sekarang masuk tidak ada. Sekarang dia panas ah. Sekarang tengok kameramen sini. Tengok dia F ah. Pertengahan ni F. Ni F ah. Mananya dia separuh, mananya isunya kan dia datang sini bila panas saja enjin, kereta ni tidak boleh jalan. Sekarang ni kita reverse, alhamdulillah lah kita gerak ni. Alhamdulillah kereta bergerak. So sekarang kita akan cuba lagi pula, mana tahu reverse saja maju ndak okey. So kita tes pula lagi lah. Cuma tidaklah okey sangat sebab ini kereta dah 16 tahun baru ganti filter dan mesti ada berlaku calar di dalam dia punya clutch sudah. Tetapi masih boleh lagi kali kita guna pakai sementara ni untuk mengurangkan kos customer. So sekarang kita masuk D ya. Tengok kameramen, kita masuk D. Masuk D. Dan sekarang betul kali ketika panas enjin dia okey. So kita akan tes. Kita tes pusing steering, kita akan round apakah betul masalah. Sekarang kita bergerak jalan. Coba kameramen boleh fokus di pergerakan depan. Okey, sekarang kita akan gerak. Okey, sekarang tengok kilometer. Ya, kilometer sekarang kita gerak. Sekarang kita cuba untuk pergerakan. Jadi ketika panas dia bilang kereta ini menghadapi masalah dari segi pergerakan. So kita cubalah, mana tahu boleh menjimatkan duit customer. Jadi kita akan bergerak untuk cari jalan yang lurus, yang kurang kereta, takut nanti kita terlanggar kereta orang. So kita sekarang dah bergerak ya. Kita keluar daripada Alam Mesra untuk mencari kawasan yang lebih aman, lebih selesa, dan mudah-mudahan insya-Allah pertukaran gear ini okey juga. Cuma ketika driving tadi saya ada tes sikit macam ada free itu drive shaft, tetapi panas ataupun sejuk dia tetap, alhamdulillah tetap dia steady juga. Okey, cuma ada bunyi-bunyi suspension tu lain, maklumlah. Yang kita bikin ni lebih kepada gearbox dan juga seal sahaja dan bab kabel. So yang penting pertukaran gear itu bagus dan kita mengharapkan semoga customer ni dapat menerima perkhidmatan kami yang kami mampu ini saja, iaitu kita dapat menjimatkan duit customer daripada overhaul setelah 16 tahun ganti filter. So sekarang kita akan berada di jalan keluar. So kita cuba untuk berapa laju kita boleh selagi kenderaan tidak ada di hadapan kita. So sekarang kita akan mula tekan minyak, tengok insyaAllah okey ke tidak. Kita pun tidak juga mengharapkan yang terbaik, tetapi kita cuba saja yang terbaik. Kalau dapat juga yang terbaik dalam keadaan kondisi 16 tahun baru servis, syukur alhamdulillah. So sekarang kita berada di kilometer 50 km. So kita akan pusing ke depan tu untuk kita start untuk lajak ini kereta. Adakah betul ketika panas ini enjin, kereta ini masih boleh bertukar gear dengan baik? Walaupun ada sedikit gangguan di situ, mungkin drive shaft ada pre-play di sana, tetapi apa yang penting ialah ketika panas dia boleh laju seperti mana dia sejuk. Okey, sekarang ini kita tengok kedudukan enjin, dia panas dan kita akan pusing roundabout ni, kita akan start laju sini jalan lurus. So kita insyaAllah kita start ya. Kita cuba. Kita cuba dulu. Sekarang kita tengok kelajuan dia. Apa tu? Okay, sekarang kita tengok kelajuan lagi. Tengok, mudah-mudahan dia okey. Kita cuba saja. Sekarang 80. Tidak sempat kita laju sebab roundabout sudah di depan. Dia punya kaki-kaki pun ada longgar-longgar sedikit ni. Tapi yang kita fokus sekarang bukan kaki-kakinya, tapi kereta ni boleh tak dia jalan dalam keadaan dia sudah panas. So mudah-mudahan kita rasa macam okey jugalah. Tidak tahulah nanti customer test drive sendiri. Cuma kita ikut SOP yang biasa, yang mana minyak gearbox cukup, filter sudah kita tukar, seal yang leaking kita sudah ganti. Mudah-mudahan dia okey. So kita akan cuba untuk test drive lagi. Kita tengok kilometer di sini. Jangan fokus abang ya, fokus di kilometer ni. Kita akan tekan minyak lagi ya. Boleh? Kita tengok kilometer tu boleh tak berlaku pertukaran. Cuma ada anjing lagi satu ekor ni mengganggu pergerakan. Kita cuba lagi. Cuma steering dia ni pun macam ada angin-anginnya juga ini saya rasa. Jadi so kita akan
pusing satu kali lagi. Kita try. Sekarang aircon pun dia sejuk juga, cuma ada bising kompresor dia. Kita coba lagi ya, sebab kaki saya tidak berapa sampai nih. Sekejap saya pusing dulu. Oke, sekarang ini dia smooth juga, cuma tidaklah macam kereta baru. Maklumlah kereta dah 16 tahun baru servis sekali. Dia punya ETF mungkin ada berlaku calar sedikit di dalam. So kita coba saja. Oke, kita tes satu round lagi. Mudah-mudahan okey, baru kita akan pulang ke bengkel dan kita coba pula minta customer itu sendiri drive lah. Adakah dia ada perubahan ataupun tidak. Sebab kita usaha saja yang jimat, kalau tidak boleh juga apa boleh buat kan. Ini kita dah maklumkan dengan customer. So kita coba lagi ya. Oke, sekarang kita try. Coba sampai 100 kalau boleh. Oke, kita 100. Coba ada roundabout depan, ada motor. So kita slow dulu ya. So kita sekarang ini macam okey juga. Cuma steering ini mungkin mau di bleeding ya. So bila kita bleeding, kita ada pertukaran minyak dan juga steering. Kita akan buang minyak lama, tapi kita bincang dengan customer sebab tujuan asal kereta ini dihantar bukan pasal steering. Cuma kita yang memandu ni dapat rasa ada angin di dalam steering. So kita cuba untuk bagi tahu dulu. Kalau dia setuju baru kita buat. So itu langkah SOP kita lah. So sekarang kita menuju ke Alam Mesra balik. Harap-harap customer boleh berpuas hati lah. Sebab kita bukan overhaul enjin, kita cuma ganti rutin ataupun jadual berkala yang sepatutnya diganti setiap 5 tahun sekali, tapi sudah 16 tahun baru diganti. So syukur jugalah customer dapat menjaga ni kereta ya. Cuma dia punya suspension ni ada juga masalah, bunyi-bunyi, maklumlah 16 tahun mungkin low arm pun berjoin pun masalah juga. So kita fokus pada gearbox saja insyaAllah. So saya rasa berapa minit sudah ya? 22 minit sudah. So kita akan menuju ke bengkel dan kita tengok tiada juga keluar check engine kah, logo AT keluar kah, ataupun logo-logo yang ini. Coba kita tengok. Kita sekarang sampai ke bengkel balik. So kita tengok. So alhamdulillah, mudah-mudahan kereta ni okey lah kan. Jadi itu sajalah saya rasa perkongsian pada hari ini. Kita PGP dan kita tarik handbrake. So apa yang penting dalam kita cuba untuk membantu saja, iaitu ganti ATF filter dan juga mana-mana seal yang leaking, seal plaka ataupun seal bagian gearbox tu gantilah. Seal converter, seal cam stopper gearbox atau apa saja yang boleh menyebabkan gearbox tu keluar, gantilah. Minyak dia keluar lah, jadi kita ganti. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini insyaAllah. Bukan kita pandai, bukan kita mau mengajar di sini, tetapi kita cuba share saja apa yang kita tahu. So sekiranya video ini ada manfaatnya, boleh subscribe, like ataupun share. Dan juga mungkin anda pengguna Naza ataupun pengguna kereta auto yang lain menghadapi masalah yang sama, mungkin cuba tes dulu dengan bengkel berdekatan untuk kaedah yang saya sebutkan tadi, mungkin boleh membantu sedikit mengurangkan kos. Jadi insyaAllah sekiranya ada komen-komen yang bina, mungkin ada kata-kata saya yang tidak berapa baik ataupun kurang elok ataupun tidak berapa tepat, boleh di komen di ruangan komen untuk kita sama-sama memperbaiki channel ini. Dan kita minta kepada mereka yang boleh subscribe tu, subscribe lah ataupun share ataupun like, untuk sama-sama kita dapat berkongsi ilmu di tempat lain lah. Mungkin kawan-kawan kita juga menghadapi masalah sama, jadi bila kita share orang mungkin boleh nampak ilmu itu. Tapi terus terang saya cakap, saya bukan pandai, tapi kita share apa yang kita tahu. InsyaAllah itu sahaja. Sekian, Assalamualaikum, thank you.